Subscribe to Hafiz TV, like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum, kembali lagi di channel Hafiz TV. Oke, untuk video kali ini Hafiz akan membuat satu resepi yang sangat viral di TikTok. So, bahan-bahannya Hafiz akan bagi tahu nanti. Jom kita start. So, inilah kita punya bahan-bahan. Yang pertama kita perlukan 3 sudu besar mayonis, 1 sudu kecil serbuk lada hitam, 1 sudu kecil serbuk lada sulah, 2 ulas bawang, 1 sudu kecil minyak masak. Kalau korang ada minyak bijang korang boleh guna yang tu, setengah sudu kecil garam, air kosong secukupnya. Dan ni untuk kita lekatkan popiah nanti, okey. 12 red tip, 150 gram cream cheese, kulit popiah. Hafiz menggunakan kulit popiah sebab Hafiz tak jumpa kulit wantan tu, so Hafiz pun guna kulit popiah lah. Dan yang terakhir kita juga perlukan daun bawang. First kita perlu potong crab stick ni. Crab stick ni Hafiz menggunakan 12 jejari crab stick ni kerana kita perlu buka dulu dia punya plastik tu. Okay, so yang ni kita perlu potong dululah. So, untuk yang ni Hafiz balance 2. Jadi Hafiz hanya menggunakan 10 jejari si ketam tu, okey. Next Hafiz akan potong daun bawang, okey. Next kita perlu cincang bawang ni, okey. Next kita perlu buka dulu kulit popiah. So kita ambil, okay, kita potong. Okay, saya nampak ni guys macam ni. Okay. Next kita masukkan cream cheese 150 gram. Nampak ni ha? Masukkan mayonis 3 sudu besar. Kita masukkan garam. Lepas tu kita masukkan serbuk lada hitam. Nampak ni ha? Dalam satu sudu kecil. Kita masukkan serbuk lada sulah. Now kita kacau. Dan yang terakhir kita masukkan minyak masak atau minyak bijang, okey. Sekarang ni kita ambil, nampak ni ha? Ambil. Kita ambil dalam setengah sudu macam ni, sapukan air. Okay. Lipat.
Oke, semacam ini. Oke, nampaknya. Oke, so yang ini udah siap. Sekarang kita udah boleh goreng. Tada, nampak nih ha. Nih Hafiz dah siap. So Hafiz pun tak sabar nak try. Dan Hafiz juga ada buat sos sendiri. Oke, nampak nih ha. Yang ni Hafiz campur sos cili dengan air kosong. Kita try dulu. Nampak nih ha. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedap gila guys. Serius sedap. Rasa dia macam popiah carbonara. Dia rasa creamy, crunchy. Lepas tu dia lemak manis. Memang sedap lah guys. Cream cheese tu yang membuatkan popiah ni rasa sedap. Serius, Hafiz tak tipu, okey? Korang patut try tau. So, tak heranlah kalau dia viral sebab rasa dia memang sangat sedap. Okey, sampai di sini saja video Hafiz untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe bagi yang belum. Okey, bye-bye. See you next time.